sifat-sifat kesempurnaan Allah Ta'ala ialah baqa'un. Artinya baqa' kekal Allah Ta'ala. Jadi wajib di atas muslimin dan muslimat i'tiqad di dalam hati masing-masing. Kita yakin bahawa Allah Ta'ala ada. Allah Ta'ala sedia kala. Dan Allah Ta'ala kekal. Bermula maknanya kekal. Iaitu makna kekal. Tiada akhir dan tiada berkesudahan. Itu maksud Allah Ta'ala kekal dengan maksud Allah Ta'ala adanya Allah tidak berakhir dan tidak berkesudahan. Selama-lamanya berkekalan Allah Ta'ala. Walaupun dunia ni kiamat, dunia ni hancur lebu, Allah Ta'ala kekal. Tiada berkesudahan bagi zat Allah dan bagi segala sifatnya Allah. Zat Allah Ta'ala kekal selama-lama dan sifat Allah kekal selama-lama. Contohnya sifat kuasa. Sifat kuasa Allah, Allah kuasa selama-lama. Kuasa Allah Ta'ala tidak binasa, tidak hilang. Itu mana kekal zat Allah dan kekal segala sifatnya Allah. Lawannya, lawan baqa', lawan sifat kekal, turuwul adami. Turuwul adami artinya kedatangan oleh Adam. Artinya turuwul adami kedatangan oleh Adam padanya Allah. Maksud kedatangan oleh Adam, yakni kedatangan oleh binasa. Oleh Adam, oleh ketiadaan, maksudnya binasa. Ini lawan bagi kekal. Bila kita yakin Allah Ta'ala itu kekal selama-lama, lawan kekal ialah binasa. Yaitu kedatangan oleh binasa, oleh Adam, oleh ketiadaan, maksudnya oleh kebinasaan, mustahil, yakni mustahil pada akal. Mustahil pada akal kita. Apa maksud mustahil? Kita sudah tahu, maknanya wajib pada akal, bagi yang kita yakin adanya. Mustahil pada akal, bagi yang kita yakin tiadanya. Contohnya, akal kita yakin, tiada binasa. Kita yakin Allah Ta'ala tidak binasa. Dalilnya, dalil Allah Ta'ala bersifat ngesifat baqa'un. Kalau orang tanya kita mana bukti Allah Ta'ala ini bersifat dengan baqa', dalil yang berdasar kepada nas Al-Quran. Kita yang beriman, bila disebut atau dibaca saja ayat-ayat Al-Quran, amantu billah. Kita percaya kepada Allah. Selesai masalah. Orang beriman senang. Tapi bagi orang yang tidak beriman, ataupun iman dia tidak kuat, dia perlu pada dalil-dalil akal. Ini kena guna akal untuk menjawab soalan-soalan pada orang yang tidak mau berpegang pada Al-Quran. Dia mau berpegang dengan akal. Dia nak guna logik akal, kita kena guna akal. Jadi sekaliannya bagi kita yang beriman, kalau mana dalil Allah Ta'ala itu kekal, iaitu berdasar pada Al-Quran yang kita pelajari, yang kita baca,
Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Nah, arti maksud atau firman Allah dan kekal zat Tuhanmu yang mempunyai jalal, kebesaran, dan ikram, kemuliaan. Maka berdasar pada ayat ini, Allah Ta'ala beritahu kepada kita bahawa dia kekal. Maka kita orang beriman, amantu billah. Nah, selesai masalah. Tak perlu fikir banyak-banyak lagi. Tapi seandainya orang yang tidak yakin, yang payah nak mempercayai kepada dalil-dalil nas Al-Quran, maka ketika itu kita kena beri penjelasan, iaitu penjelasan dengan akal. Jadi kesimpulannya begini. Kesimpulan daripada sifat yang ketiga yang kita nak ambil buah hasil, iaitu sifat baqa. Artinya Allah Ta'ala kekal. Kekal Allah Ta'ala selama-lama. Kita kena etika Allah Ta'ala kekal selama-lamanya. Apa maksud selama-lama? Tidak ada kesudahan atau tidak ada kebinasaan. Manusia tidak kekal kerana ada kesudahan dan ada binasa. Sekarang kita masih hidup. Sebagai contoh. Sekarang kita masih hidup, tetapi satu masa nanti kita akan meninggal dunia. Itulah kesudahan manusia dan kebinasaannya manusia. Allah Ta'ala kekal, tidak binasa sekali-kali. Kalau Tuhan binasa, betapa ini cara kita berfikir dengan akal. Kalau Tuhan jadi kita yakin, kita etika Allah Ta'ala kekal. Allah Ta'ala tidak binasa. Sebab ini apa guna logik akal. Kalau Tuhan itu binasa. Buat misal kata. Perdu takdir. Betapakah boleh ada makhluk yang dijadikan? Macam mana Allah Ta'ala nak jadi makhluk kalau dia sendiri binasa? Ya demikian, bila kita yakin kalau Allah Ta'ala ni binasa, sudah pasti Allah Ta'ala tidak boleh jadikan makhluk. Berdasar pada itulah Tuhan tetap ada dan sedia dan kekal abadi selama-lamanya. Kemudian, lawan pula. Lawan tadi dia kata turuwul adami. Kadang-kadang ada orang tanya, buat apa penyusung ulama-ulama, penyusung kitab, dia sebut lawan. Ada, lawannya tiada. Sedia, lawannya baharu. Kekal, lawannya binasa. Untuk apa didatangkan lawan-lawan itu? Jadi tujuan ulama mendatangkan lawan. Ada lawan tiada. Sedia lawan baru. Kekal, lawan binasa. Tujuannya untuk memperkukuh lagi etika kita. Allah ada. Nak bagi kukuh etika kita Allah ada, lawannya tiada. Jangan kita sangka lawan itu untuk mempertikaikan Allah ni ada, untuk mempertikaikan Allah Ta'ala sedia, untuk mempertikaikan Allah Ta'ala itu binasa, kekal, tidak. Contoh kita kata kalau kita nak tanam satu batang tiang.
Kita nak tanam sebatang tiang ke dalam tanah, lubang tanah. Bila kita masukkan sebatang tiang ke dalam lubang, kenapa kita perlu goncang? Kenapa kita perlu goncang? Kita masukkan tiang dalam lubang, kita goncang. Untuk apa kita goncang? Iaitu untuk memastikan tiang yang kita tanam ke dalam lubang itu betul-betul kejap, tak bergelok. Kena testing lah. Itu tujuannya. Mana kita goncang tu untuk memperkejap, memperkukuhkan tiang itu masuk dalam. Nak pasti tiang itu betul-betul tegak. Lalu kita goncang-goncang. Bila kita goncang, kita berasa tak kejap, kita masuk lagi. Kita tanam lagi. Sehingga kita goncang tak bergerak. Itulah. Nah, kita jika Allah Ta'ala ada, kenapa kita kata lawan tiada? Untuk memperkejakkan pegangan kita. Ada lawan tiada. Sedia lawan baru. Kekal lawan binasa. Kemudian kalau kita nak pakai logik akal lagi. Nah, seandainya ada orang kata, Allah Ta'ala binasa juga. Misal kata. Nah, Allah Ta'ala ni binasa juga. Misal kata. Maka kita kena jawab. Kita kena tanya balik dia. Kalau dia kata Allah Ta'ala binasa juga, cuma Allah Ta'ala binasa tu kedian sikit daripada makhluk. Kedian macam mana? Bila semua makhluk ni binasa, akhir sekali Allah pun binasa. Maka kita kena jawab tidak. Mustahil. Mustahil Allah Ta'ala binasa sama ada sekarang ataupun selama-lamanya. Itu yang tidak binasa. Akal kita berfikir Allah Ta'ala tidak binasa selama-lama. Walaupun dunia ni binasa. Akal fikir macam mana? Kita tanya dia. Kalau Allah Ta'ala binasa, siapa yang lebih kuat, lebih gagah boleh membinasakan Allah? Kita tanya balik dia. Kita tanya balik dia. Makhluk binasa dengan sebab Allah yang memberi binasa. Layak bagi makhluk binasa. Sebab makhluk dulu tak ada, sekarang ada. Siapa yang jadi? Allah jadi makhluk. Satu masa Allah Ta'ala mematikan manusia. Allah Ta'ala membinasakan manusia. Maka manusia binasa. Baik, kalau sekiranya Allah juga binasa, ada lagi ke sesuatu yang lebih kuat, lebih gagah, lebih berkuasa, boleh membinasakan zat Allah? Jawapannya tidak ada. Kalau tidak ada, sudah pasti Allah Ta'ala tidak binasa. Itu jawab dari sudut akal. Nah, kalau kita berdasar pada ayat senang, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Amantu billah. Kita tak perlu protes lagi. Itu yang ketiga, baqa artinya kekal Allah Ta'ala. Yang keempat, sifat yang keempat yang wajib di atas setiap individu Muslim mengetahui. Wajib mengetahui. Tak ingat tak apa. Dia dari sudut hukum ni ulama kata wajib mengetahui sifat-sifat Allah. Tak ingat tak apa. Asal tahu. Dia beza tu. Tahu dengan ingat lain. Tidak mesti orang tahu ingat. Jadi, wajib mengetahui. Dia tak kata wajib ingat. Kalau wajib ingat, ramailah orang berdosa. Orang tak ingat. Yang wajibnya tahu. Bila kita tahu, kita boleh jawab lah.
Jadi yang keempat daripada sifat-sifat kesempurnaan milik Allah Subhanahu wa taala, mukhalafatuhu lil hawadis. Artinya bersalah-salahan Allah bagi segala yang baru ini. Apa maksudnya baru? Makhluk ini. Makhluk inilah segala yang baru. Allah, selain daripada Allah, makhluk. Jadi Allah Ta'ala bersifat dengan mukhalafatuhu lil hawadis. Bersalahan Allah bagi segala yang baru ini, maknanya Allah Ta'ala tidak ada persamaan sekali-kali dengan makhluk. Walaupun satu jalan pun tidak ada. Jangankan kata banyak jalan. Satu jalan pun tidak ada yang sama dengan Allah. Apatah lagi banyak jalan. Satu jalan pun tak ada yang sama. Jadi bersalahan Allah Ta'ala itu bagaimana? Bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baru. Allah Ta'ala tak sama sekali-kali dengan makhluk. Pada zatnya Allah. Dan pada segala sifatnya Allah. Dan pada segala perbuatannya Allah. Jadi tak sama. Jangankan zat saja tak sama. Sifat pun tak sama. Zat makhluk. Zat Allah tak sama. Walaupun orang panggil orang sebut zat, itu zat Allah lain. Zat makhluk, zat juga lain, tak sama. Zat makhluk, contoh kita kata tubuh badan kita. Tubuh badan kita zat juga, tapi zat kita ada darah, ada daging, ada tulang, ada lemak, ada orak. Zat Allah Ta'ala tidak seperti zat kita. Dan pada segala sifatnya, sifat Allah. Sifat Allah tak sama sekali-kali dengan sifat makhluk. Allah kuasa. Kita pun kuasa. Tapi adakah sama kuasa makhluk dengan kuasa Allah? Tak sama sekali-kali. Satu jalan pun tidak ada persamaan kuasa Allah dengan kuasa kita. Tak sama. Dan pada segala perbuatannya, sifat Allah dan perbuatannya Allah. Allah Ta'ala buat makhluk. Tak sama dengan perbuatan makhluk. Kita buat kursi, buat meja. Samakah dengan perbuatan Allah? Tak sama. Tak sama. Itu mukhalafatul hawadis. Bermula makna bersalahan Allah bagi segala makhluk, iaitu makna bersamaan, makna bersalahan Allah bagi segala makhluk tiada menyamai, iaitu makna bersalahan Allah bagi segala makhluk tiada menyamai, tak sama. Tiada menyamai akan zat Allah. Sebab apa tak sama? Zat Allah tak sama dengan zat makhluk. Zat Allah bukan jiring, bukan ketulang yang tersusun daripada tulang, daging, orak, lemak, kulit, bulu dan sebagainya. Zat Allah bukan jiring seperti zat kita. Kita ni zat juga. Tapi zat kita tersusun dengan daging, dengan darah, dengan tulang dan sebagainya. Zat Allah tidak. Dan segala sifatnya sifat Allah. Tidak menyamai zat Allah dan sifat Allah
Allah bersifat dengan kuasa. Kita pun ada kuasa. Sama ke tak? Sama. Dan segala perbuatannya, perbuatan Allah tidak menyamai. Zat Allah tak sama dengan makhluk. Sifat Allah tak sama. Perbuatan Allah tak sama. Oleh segala zat yang baru ini, mana zat yang baru ni zat makhluk lah. Ini macam zat kita. Kita pun ada zat juga, tetapi tak sama dengan zat Allah. Dan segala sifat mereka itu yang baru. Mereka itu yang baru. Mana makhluk. Dan segala perbuatan mereka itu yang baru. Yang makhluk. Maknanya apa? Nah, sebab apa dikatakan? Allah Ta'ala tidak menyamai zatnya, segala sifatnya. Nah, zat Allah bukan jiring macam jiring kita ni, ada tulang, ada daging, ada orang. Sifat Allah tak sama dengan sifat kita. Allah Ta'ala kuasa, kita pun ada kuasa. Kuasa kita terbatas. Ada hak. Ada ketika kita mampu mengangkat sesuatu, ada ketika kita tak mampu. Dan segala perbuatannya Allah. Sebab apa tak sama perbuatan kita dengan perbuatan Allah? Kerana perbuatan Allah atas jalan mengadakan suatu. Ada pun perbuatan makhluk atas jalan usaha. Kita nak buat sesuatu, kita kena usaha. Itu perbuatan makhluk. Ada pun perbuatan Allah bukan atas jalan usaha, atas jalan mengadakan. Allah Ta'ala bila dia nak buat sesuatu, dia mengadakan. Dia tak perlu usaha. Kita kena usaha, kena cari alat pekakah dan sebagainya. Nak buat rumah, kena usaha, cari kayu, cari siming, cari besi, cari atap. Ada pun perbuatan Allah, Allah Ta'ala nas dalam Quran. Innama amruhu iza arada syai'an an yakula lahu kun fayakun. Sesungguhnya pekerjaan Allah Ta'ala apabila iza arada syai'an, bila Allah Ta'ala nak sesuatu. Bila Allah Ta'ala nak sesuatu, ayyakula lahu. Allah Ta'ala kata. Allah Ta'ala kata apa? Kun. Allah Ta'ala kata, jadi. Fayakun, maka jadi. Allah Ta'ala kata, jadi langit. Jadi. Jadi bumi. Jadi. Tidak ada dengan jalan usaha. Dia panggil kun. Jadi, ada mengatakan ada. Ada pun kita kena ada usaha. Nah, nak makan roti canai pun tak boleh kita nak kata kun. Tiba-tiba siap roti canai. Tak boleh. Nah, mesti kena usaha. Dia ambilnya tepung gandum. Nah, dia ambilnya gula, margarin dan sebagainya. Kena gentel-gentel bulak. Macam-macam nak boleh jadi. Ini bukti kata. Perbuatan Allah dengan jalan mengada. Tuhan kata kun. Jadi. Fayakun. Maka jadi. Adapun kita. Kena ada usaha. Kena ada alat perkakas. Lawan mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Lawannya mumasilatuhu lil hawadis. Artinya bersamaan Allah bagi segala yang baru ini. Allah Ta'ala serupa sama dengan makhluk. Yaitu bersamaan Allah bagi segala makhluk
mustahil. Mustahil, apa maksud mustahil? Barang yang kita yakin tidak ada. Itu mana mustahil? Mustahil barang yang kita yakin tidak ada. Tidak ada Allah itu. Nah, sama dengan makhluk. Tak ada. Mustahil, tak ada. Kita yakin tak ada Allah Ta'ala itu sama. Yang adanya Allah Ta'ala tidak sama. Tidak menyerupai. Tidak ada syirik. Jadi, mustahil, maksud mustahil, barang yang kita yakin, hati kita yakin, barang yang tidak ada. Hati kita yakin tidak ada persamaan Allah Ta'ala dengan makhluk. Itu mustahil. Dan dalilnya lagi, dalil Allah Ta'ala tidak menyamai dengan makhluk. Laisa kamislihi syai'. Tiada suatu seumpama Allah. Allah Ta'ala beritahu dah pada kita. Bagi kita beriman, bila kita baca ayat laisa kamislihi syai'un, tidak ada bandingan, tidak ada suatu seumpama Allah. Amantu billah. Kita percaya kepada Allah. Tapi bagi orang yang tidak percaya kepada Allah, ataupun orang yang tak yakin dengan Al-Quran, maka ketika itu kita kena guna akal. Sebab itu dia panggil ke akal. Kena guna akal untuk memberi pencerahan kepada orang yang tidak yakin dengan Al-Quran. Bagi kita beriman, senanglah amantu billah. Tuhan sebut begitu dalam Quran. Mungkin orang yang tidak yakin dengan Al-Quran, Allah Ta'ala kata laisa kamislihi syai'un. Dia kata macam mana Allah Ta'ala ni tak sama dengan makhluk. Bagaimana dia kata? Jangan-jangan Allah Ta'ala tu sama. Sebab kita tak pernah lihat Allah, dia kata. Kita nak jawab macam mana? Kita nak jawab macam mana semua tu. Jadi kita ambil kesimpulan dulu. Kita ambil kesimpulan. Mukhalafatuhu lil hawadis. Artinya Allah Ta'ala menyalahi bagi segala sekalian makhluk. Tak ada satu pun makhluk yang menyerupai dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maknanya Allah Ta'ala berlainan dari segala-galanya. Itu wajib kita kena etikok. Allah Ta'ala berlainan dari segala-galanya, sama ada pada zat Allah, atau pada sifat, atau pada perbuatan Allah. Semuanya berlainan. Perbuatan Allah, sifat Allah, zat Allah, berlainan daripada makhluk. Jadi segala yang baru ni, makhluk ni, mana segala benda atau apa saja yang dijadikan. Contohnya manusia, matahari, tumbuh-tumbuhan, bumi, gunung dan lain-lain. Ini makhluk. Bila sebut kata makhluk, melengkapi seluruh. Sama ada manusia atau binatang dan sebagainya. Allah Ta'ala tidak serupa dengan manusia. Dan Allah Ta'ala tidak serupa dengan binatang. Kerana manusia dan binatang itu makhluk yang baru dijadikan oleh Allah. Dulu kita ni tak ada. Binatang tak ada. Kemudian Allah Ta'ala jadi. Allah Ta'ala tidak serupa dengan segala-gala kejadian yang Allah Ta'ala jadikan. Tak sama. Dengan segala sesuatu yang ada, segala apa yang dia jadi, Allah Ta'ala tidak sama. Dalilnya jelas. Dan Allah Ta'ala tidak menyamai dengan apa yang terlintas pada fikiran kita. Seandainya hati kita terlintas, barangkali Allah Ta'ala ni bulat. Tu
tinggi, rendah, kerdil, apa yang terlintas itu tidak. Langsung tidak ada. Takut-takut terlintas di akal pikiran kita. Jangan-jangan Allah Ta'ala itu tinggi orangnya. Tidak. Apa yang terlintas itu? Jangan-jangan Allah Ta'ala itu besar. Tidak. Besar macam bukit, macam gunung. Tidak. Apa yang terlintas itu? Tak sama sekali-kali. Laisa kamislihi syai'un. Tidak ada seperti Allah. Suatu jua pun tidak ada. Jadi, tidak ada siapa pun yang setanding, yang sebanding dengan Allah. Contohnya. Contohnya. Ini kita nak main akal. Kita lihat rumah. Contohnya. Rumah. Contohnya. Dengan tukannya. Atau kasut. Jatuh. Tukang rumah. Rumah lah rumah. Kita lihat rumah. Tukang rumah dengan rumah sama ada. Kita ni makhluk ciptaan Allah. Sama ada kita dengan Allah. Maka kita guna akal pikiran supaya orang nampak kasut ataupun rumah dengan tukang rumah. Sama ke rumah dengan tukang. Sama ke tidak? Kasut dengan pembuat kasut. Tukang rumah bukan rumah. Dan pembuat kasut bukan kasut. Kasut lain, pembuat kasut lain. Rumah lain, tukang rumah lain. Maka demikianlah. Kita ni makhluk. Maka Allah yang menjadikan makhluk sama ke tak? Tak sama. Tukar rumah dengan rumah sama ke tidak? Tak sama. Maka Allah yang menjadikan sekalian makhluk bukanlah bukan bermakna Allah itu serupa dengan makhluk. Kalau Allah Ta'ala serupa dengan makhluk, berarti tukar kasut. Sama dengan kasut. Allah Ta'ala sama dengan makhluk. Tukar yang buat kasut sama dengan kasut. Misal contohnya. Jawapannya. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah Ta'ala tidak menyamai dengan makhluk sekali-kali. Tidak menyamai. Jadi lawannya tadi. Lawan sifat mukhalafatuhu lil hawadis. Mumasalatu lil hawadis. Artinya menyerupai dengan segala yang baru. Lawan tidak menyerupai, iaitu menyerupai. Allah Ta'ala seperti makhluk, itu mustahil. Sebab Allah Ta'ala tidak boleh sekali-kali menyerupai dengan makhluk. Kita tak boleh kata Allah Ta'ala ni sama seperti makhluk. Kalau Allah Ta'ala boleh menyerupai dengan makhluk, berarti Allah Ta'ala makhluk juga. Dah sama. Jadi kalau barang yang sama, boleh ke nak buat yang sama? Tak boleh. Meja, tak boleh nak buat meja. Yang buat mejanya orang. Sama ke orang dengan meja? Jadi kalau Allah Ta'ala sama makhluk, Allah Ta'ala tak boleh buat makhluk. Kalau meja dengan tukang buat meja tu sama, tak boleh buat meja, tak boleh buat meja. Dia buat mejanya orang. Maka orang yang buat meja tu sama ke dengan meja? Tak sama. Maka jelas pada kita. Jadi seandainya ada orang bertanya. Orang bertanya. Seandainya ada orang bertanya. Maka bila kita etika, Allah Ta'ala ni tidak sama dengan makhluk. Tidak sama ni bermula daripada bila? Misalnya orang tanya nak jawab. Semenjak bila Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk? Jangan-jangan sebelum makhluk ada ni Allah Ta'ala seperti makhluk. Bila makhluk ada barulah Allah Ta'ala tak sama. Begitu kah? Jawapannya tidak begitu.
Kita kena jawab kalau orang tanya, Allah Ta'ala ni tidak sama dengan makhluk ni semenjak bila? Bermula daripada bila? Kita kena jawab, Allah Ta'ala tak sama sekali-kali dengan makhluk semenjak daripada makhluk belum wujud lagi. Allah Ta'ala memang dah tak sama. Jangan kita beranggapan dulu Allah Ta'ala macam kita juga. Bila dia jadikan kita, dia pun jadi tak sama. Tidak. Makhluk ni belum wujud pun, Allah Ta'ala tetap laisa kamislihi syai'un. Takut-takut ada orang tanya. Nah, itu jelas pada kita. Jadi kesimpulannya kita ambil mukhalafatul hawadis. Allah Ta'ala tidak sama dengan makhluk sekali-kali. Tidak ada walaupun satu cara, satu jalan. Tak ada. Satu jalan pun tak ada yang sama. Laisa kamislihi syai'un. Allah Ta'ala tidak sama. Kalau Allah Ta'ala ni, ini logik akal, kita fikir akal. Kalau Allah Ta'ala sama dengan makhluk, Allah Ta'ala tidak boleh jadikan makhluk. Meja sama meja tak boleh. Mesti tu yang buat meja tu, tukang tak sama dengan meja. Baru boleh buat. Kemudian kita masuk kepada sifat yang kelima, qiyamuhu binafsih. Ini sifat yang kelima. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Artinya, berdiri Allah Ta'ala dengan sendiri. Apa makna berdiri dengan sendiri? Berdiri dengan sendiri itu. Jangan sekali-kali kita faham berdiri dengan sendiri itu maknanya Allah Ta'ala itu berdiri sendiri. Tak perlu ada orang yang tolong angkat. Macam kita lihat. Seorang itu dia berdiri sendiri. Tak perlu orang yang beri bantuan. Budak tu berdiri sendiri. Bukan begitu. Bukan begitu. Nah, tapi cara mudah fahamnya begitulah. Allah Ta'ala berdiri sendiri. Allah Ta'ala bisa bangun sendiri. Nah, tak perlu ada orang yang tolong angkat, tolong bangkit. Tidak, bukan itu maksud. Bermula maknanya, nah, berdiri Allah Ta'ala dengan sendiri, iaitu Allah Ta'ala ada sendiri. Itu cara mudah kita nak faham. Cara mudah kita nak faham berdiri dengan sendiri, yakni Allah ada sendiri. Tahu dia ada dengan sendiri. Maknanya tak ada orang yang buat dia, dia sendiri dia ada. Itu cara mudah faham. Berdiri dengan sendiri, yakni Allah ada sendiri. Bermula maknanya. Maka dia nak detailkan lagi. Nak bagi pencerahannya lagi. Apa maksud berdiri dengan sendiri? Bermula maknanya. Makna berdiri dengan sendiri. Iaitu maknanya. Makna qiyamuhu binafsih. Tiada berkanda ya Allah kepada zat. Kerana ia Allah zat. Allah Ta'ala sendiri itu zat yang wajib al-wujud. Zat yang wajib ada. Dia tak beranjak pada zat yang lain. Dan tiada berkanda ia Allah. Tiada berkanda ia Allah kepada yang menjadikan dia kan Allah. Kerana ia Allah qadim. Apa makna qadim? Kita belajar dah. Dalam sifat yang kedua, qidam artinya sedia Allah. Jadi, pencerahan kepada berdiri Allah Ta'ala dengan sendiri itu ada dua. Dua makna. Nah, makna yang pertama, Allah Ta'ala ada, tidak berhajat kepada yang lain. Satu. Mana yang kedua? Allah Ta'ala
ada tidak beranjak kepada yang menjadikan dia. Itu maksud dia. Sekarang Allah Ta'ala ada. Orang tanya, adakah Allah Ta'ala ni ada perlu pertolongan orang? Jawapannya tidak. Yang kedua, Allah Ta'ala ada tidak beranjak pada orang yang menjadikan dia. Sebagaimana kita manusia, kita beranjak kepada ibu yang melahirkan kita. Dan beranjak pada Allah Ta'ala menjadikan kita. Allah Ta'ala berdiri qiyamu binafsih. Berdiri dengan sendiri, dengan maksud. Yang pertama, Allah Ta'ala tak beranjak pada yang lain. Yang kedua, Allah Ta'ala tidak beranjak pada orang yang membuat dia, yang menjadikan dia. Itu mana qiyamu binafsih. Itu mana qiyamu binafsih. Lawan qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu bi ghairihi. Qiyamuhu bi ghairihi. Artinya, berdirinya Allah dengan yang lain. Apa maksud dengan yang lain? Allah berkehendak kepada yang lain. Ini mustahil. Iaitu berdiri Allah Ta'ala dengan yang lain. Mana dia lain? Ada dua maksud tadi. Yang lain itu maksud Allah Ta'ala ni beranjak kepada zat. Maksudnya pada yang lain. Yang kedua beranjak pada yang buat dia. Iaitu berdiri dengan yang lain. Yang lain itu maksudnya beranjak pada zat. Atau beranjak kepada yang menjadikan dia. Mustahil akal kita tidak boleh terima. Apa maksud mustahil? Barang yang kita yakin tidak ada. Kita yakin dalam hati kita tidak ada sekali-kali Allah Ta'ala ni beranjak kepada yang lain. Bahkan Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri. Dalilnya, mana dalil? Dalilnya dalil qiyamuhu binafsih. Firman Allah Ta'ala. Huwal hayyul qayyum. Nah, artinya, ialah Tuhan yang hidup lagi yang berdiri. Al-Qayyum lagi yang berdiri dengan sendiri. Dengan sendirinya Tuhan, yakni Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri. Artinya berdiri dengan sendiri. Dia nak bagi pencerahan lagi. Supaya kita faham betul-betul apa maksud berdiri dengan sendiri. Kenapa Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri? Ada takut orang persoalkan. Jadi, artinya berdiri dengan sendiri, kayanya Allah. Daripada zat dan daripada fa'ilun. Dan daripada fa'il, apa maksud itu? Berdiri dengan sendiri, artinya berdiri dengan sendiri, kayanya. Allah Ta'ala maha kaya. Jangan pula kita faham. Allah Ta'ala kaya ni, Allah Ta'ala banyak uang ringgit. Bukan. Jangan faham kita, Allah Ta'ala ni kaya, jutawan lah dia. Bukan. Bukan begitu maksud. Kayanya daripada, kaya ni mana dia tidak berhajat. Nah, dia tak berhajat kepada zat yang lain. Dia sendiri itu sudah zat. Dan kaya daripada fa'il, daripada yang menjadi fa'il, yang menjadikan dia. Jadi secara mudah kita faham, berdiri dengan sendiri, satu, Allah Ta'ala tidak berhajat kepada yang lain. Yang kedua, Allah Ta'ala tidak berhajat pada yang menjadikan dia. Bagaimana kita berhajat pada ibu yang melahirkan kita. Allah Ta'ala tidak berhajat kepada yang menjadikan dia. Karena Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri. Jadi kesimpulannya apa? Sebab apa dikatakan Tuhan ni kaya?
Allah Ta'ala sendiri jelas dalam Al-Quran. Allah Ta'ala sendiri jelas dalam Al-Quran. Innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Innallaha sesungguhnya Allah. Ghaniyun maha kaya. 'Anil 'alamin daripada sekalian makhluk. Allah Ta'ala tidak beranjak pada makhluk. Walaupun dia jadi makhluk, tapi dia tak beranjak pada makhluk. Jadi kesimpulannya, sifat yang kelima ni, iaitu wajib kita i'tiqad di dalam hati muslimin dan muslimat. Allah Ta'ala bersifat dengan sifat qiyamuhu binafsih. Artinya berdiri dengan sendiri. Allah Ta'ala ada sendiri. Dengan maksud Allah Ta'ala tak beranjak pada menumpang ataupun memerlukan pertolongan yang lain. Dan Allah Ta'ala tidak beranjak pada siapa yang menjadikan dia. Jadi berdiri dengan sendiri secara mudah kita nak beri faham lah. Tak beri faham secara mudah lah. Allah Ta'ala mengurus segala-gala. Segala-gala suatu, sama ada kecil atau besar, dengan sendirinya. Boleh tak? Kita nak bagi mudah nampak. Dengan sendiri. Allah Ta'ala mengatur, mengurus, menjadi sesuatu, sama ada sesuatu itu kecil atau besar, dengan sendiri. Dia tak perlu pertolongan yang lain. Dia nak jadikan makhluk, dia tak perlu ada orang lain tolong bantu dia. Allah Ta'ala tidak berkehendak kepada pertolongan siapa-siapa pun. Dirinya sendiri. Ini cara mudah kita nak faham. Allah Ta'ala tidak berkehendak pada tempat. Di mana dirinya sendiri kok. Allah tak berajak kata nak duduk atas langit ke. Nak duduk atas bumi ke. Nak duduk atas matahari ke bulan. Tidak. Allah Ta'ala tidak perlu. Sebab dia berdiri sendiri. Allah Ta'ala tidak berkehendak kepada makhluk. Walaupun makhluk ni dia jadi, tapi dia tidak berajak pada makhluk. Berbeza dengan kita. Kalau kita buat rumah, mari kita berajak pada rumah. Kita buat roti canang, kita berajak nak makan roti. Allah Ta'ala tidak berkehendak pada makhluk yang dia jadi. Bahkan makhluk yang berkehendak kepada dia. Kita makhluk ni Allah Ta'ala jadi. Dan Allah Ta'ala jadi. Bila jadi, berkehendak lagi kepada dia. Berkehendak dia jadi. Bila Allah Ta'ala jadi, berkehendak pula. Tak ada kata tak berkehendak daripada Allah. Sebab dia dah siap dah jadi aku. Dah, tak boleh. Bagi kita makhluk ni tidak berdiri dengan sendiri. Belum ada pun kita berajak pada Allah. Setelah ada pun kita berajak pada Allah. Itu dalil kata kita ni tidak berdiri dengan sendiri. Jadi, bersalahan makhluk. Kita makhluk ini hanya cerita sifat mukhalafah. Ada pun kita makhluk tidak dapat berdiri dengan sendiri. Tak boleh, tak boleh. Sehebat mana pun tak boleh kita nak berdiri sendiri. Melainkan kena ada perkongsian. Antara satu sama lain. Ada kait mengait di antara satu urusan dengan satu urusan lain. Contohnya paling mudah. Contoh dah. Kata kita ni tak sama dengan. Dan kita ni tidak bersifat dengan mukhalafatul lawan. Tidak. Jadi kita ni memerlukan pertolongan antara satu sama lain. Contohnya, pekerjaan yang paling mudah. Pekerjaan yang paling mudah. Apa dia benda yang paling mudah di alam dunia? Benda yang paling mudah. Tak memerlukan tenaga yang kuat. Tak memerlukan wang ringgit yang banyak. Tidak boleh kita buat sendiri. Mesti ada kait mengait dengan orang lain. Kena ada sakut paut dengan orang lain.
Contohnya, kalau paling mudah, senyum. Senyum. Baik. Walaupun senyum ni perkara yang paling mudah, tak memerlukan masa, tak memerlukan tempat, tak memerlukan banyak, paling mudah. Tetapi kita tidak boleh senyum sendiri tanpa orang lain melihat kita senyum. Bolehkah tidak? Kita tidak boleh senyum sendiri. Nak senyum pun mesti kena ada orang kat depan yang memerhatikan kita. Kalau ada orang yang bisa senyum sendiri, jangan kita hampiri. Jangan pergi dekat lah. Kalau itu, boleh ke tak? Kita duduk sorang-sorang awal pokok kelapa kita senyum. Orang tak ada sorang pun yang melihat kita. Kita senyum, jalan sorang-sorang, pergi jalan kita senyum. Benda mudah. Benda cantik senyum ni. Benda yang digalak dalam Islam. Tetapi nak senyum pun kena ada orang kat depan yang melihat kita. Kalau kita senyum sendiri, sorang-sorang tak ada orang, tak berkait dengan orang, orang akan sangka kita ni sakit mental ke, gila ke. Nah, baru keluar daripada wak, tak sakit jiwa ke. Itu benda paling mudah. Apa lagi nak buat sesuatu yang payah. Lebih-lebih lagi memerlukan Allah. Jadi ada Allah Ta'ala tidak berajak kepada yang lain. Tuhan berdiri dengan sendiri. Allah Ta'ala jadikan langit bumi dengan sendiri. Allah Ta'ala ada sendiri. Dia tidak berajak pada yang lain. Itu maksud qiyamuhu binafsih. Kalau kita lihat dari sudut sebuah negara ataupun sebuah negeri. Nah, kerajaan sebuah negara tidak akan terdiri tanpa kaki tangan. Mesti kena ada pegawainya, SU-nya, penolong-penolong. Nah, daripada pangkat rendah hingga pangkat tinggi. Kena ada. Dia tak boleh buat seorang-seorang. Nah, seorang menteri besar, dia tak boleh nak jaga negeri seorang dia. Kena ada pembantu dia. Seorang saudagar tidak berjaya perniagaan, perniagaan dia tak akan berjaya tanpa pengurus, tanpa kerani, tanpa penjual, tanpa pembeli. Nah, tak boleh. Macam mana saudagar nak berjaya kalau dia ni tak ada pengurus, tak ada barang untuk dia beli, tak ada orang yang tolong jual. Tak boleh. Nah, seorang peladang, petani contoh. Seorang petani tidak akan berjaya, tak dapat mengerjakan ladang tanpa alat-alat bantuan. Dia kena ada alat dia. Nah, contohnya cangkul, benih, padi, air dan sebagainya. Sebab tu menunjuk kata, kita makhluk ini mesti berhajat bersangkut paut antara satu sama lain. Maka antara satulah kita tidak boleh hidup sendiri. Kita ada ni pun, kita wujud dalam muka bumi ni pun, Allah Ta'ala yang jadi. Bila Allah Ta'ala siap jadi kita, memerlu lagi pertolongan Allah. Memerlukan pertolongan sesama kita. Jadi, pasal apa kita memerlukan orang lain? Nak senyum pun kita perlu orang lain sebab kita tidak berdiri dengan sendiri. Itu jawapannya. Jadi siapa yang berdiri dengan sendiri? Hanya yang berdiri dengan sendiri ialah Allah Ta'ala saja. Allah Ta'ala saja yang berdiri. Maka kesimpulan bagi kitanya, qiyamu binafsih, kita yakin Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri dengan maksud Allah Ta'ala tidak berajak kepada yang lain. Yang kedua, Allah Ta'ala tidak berajak kepada yang menjadikan. Itu maksud. Bukan maksud berdiri sendiri. Allah Ta'ala ni duduk, kemudian dia berdiri sendiri. Tak perlu pertolongan orang. Tidak. Berdiri sendiri. Allah Ta'ala ada dia tu. Tidak berajak pada pertolongan. Dia tak berajak pada tolong orang lain. Dan tak berajak pada ada yang menciptakan dia.
Itu maksud di sini. Jadi kesimpulannya peta yang mulia ini kita ambil 3 sifat saja sudahlah. Nah, yang pertama baqa artinya Allah Ta'ala kekal selama-lamanya. Yang kedua mukhalafatuhu lil hawadis, Allah Ta'ala tidak sama sekali-kali dengan makhluk. Satu jalan pun tidak ada yang sama dengan Allah. Dari sudut zat Allah, dari sudut sifat, dari sudut perbuatan, tak sama sekali-kali. Wajib kita kena etika. Dan yang ketiga, Allah Ta'ala qiyamuhu binafsih. Allah Ta'ala berdiri dengan sendiri. Dengan maksud, Allah Ta'ala ada sendiri, dia tak berajak kepada yang lain, dan dia tak berajak pada yang menjadikan dia. Mudah-mudahan yang kita dengar jadi pengajaran kepada kita. Wallahu a'lam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billah.